Puchong, Pengerusi Eksekutif Shah Group Malaysia Sdn Bhd DSR hari ini telah dengan rasminya melancarkan buku kedua beliau iaitu Pelabur Hartanah Genius. Buku Pelabur Hartanah Genius ini telah dilancarkan sejurus sebelum siri seminar beliau Autostock bermula. Hari penuh bersejarah yang turut diraikan bersama-sama dengan para peserta Autostock ini merupakan hari penuh bermakna di mana serentak dengan pelancaran buku yang dinanti-nanti ramai tersebut, pelajar-pelajar universiti turut diberi peluang untuk menghadirinya secara percuma. Semoga usaha DSR dan Shah Group Malaysia Sdn Bhd untuk berkongsi ilmu bersama golongan muda pencorak ekonomi negara ini akan melahirkan generasi pelabur bermentaliti kelas pertama di masa hadapan.